Dia tanam pokok-pokok yang besar dan pokok-pokok ni hijau, tuan-tuan. Maka apabila Nabi dah sebut dah saat itu, apa dia? Apabila sampai satu zaman, Nabi kata, apabila padang pasir yang tandus ini akan tumbuh, akan subur dengan rumput-rumput yang hijau. Jaga-jaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahul qawli, amma ba'd. Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala: Subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiul basir. Syarakallahul azim. Alhamdulillah, syukur kehadrat Allah Rabbul Jalal dengan hidayah, taufik, i'anah dan ta'yid. Malam ni saya dapat juga sampai di tempat tuan-tuan, walaupun terpaksa menempuhi jam. Ya, bergejam nak sampai Shah Alam. Ya, masya-Allah. Tapi tuan-tuan, ceramah kita punya apa, program Isra' Mi'raj malam ni memang kena betul. Sebab Isra' Mi'raj dia berlaku lepas Isyak. Jadi ceramah lepas Isyak memang kena. Hari baru timetable tu memang cukup-cukup ngam-ngam lah. Jadi alhamdulillah, masya-Allah. Tuan-tuan, sebenarnya Allah Subhanahu Wa Taala nak melihat kita sama ada kita ni boleh buat baik atau tidak boleh buat baik dengan Allah. Setiap nikmat yang Allah bagi kepada kita yang Allah tidak pernah pun bersungut, merungut apa yang Allah bagi kepada kita, maka semuanya atas dasar, atas tanda kasih Allah kepada kita dalam setiap anugerah dia. Maka dengan itu, masya Allah, alhamdulillah, sebenarnya apa yang berlaku kepada kita telah ada di dalam takdir dan qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita bincang sikitlah tentang Isra Mikraj ni. Setakat mana tuan-tuan larat? Aku larat sebab aku bercakap. Tuan-tuan lah yang dengar ni, aku dengar lama-lama, dengar lama-lama tak dengar. Dia dah hilang kan. Tak pula kita ni set kubur belaka kan. Ini semua kita set kubur belaka lah, masya Allah. Yalah, saya kenal tuan-tuan daripada tuan-tuan muda sampai tuan-tuan tua. Masya Allah, daripada tuan-tuan muda dulu saya kenal tuan-tuan. Masya Allah. Sekarang ni tuan-tuan dah tua, ada yang dah pergi dulu dengan dulu daripada kita, masya Allah. Kita tunggu gilir. Sebelum kita cerita Isra Mikraj ni, nak bagi tahu sikit. Rajab Syaban ini adat dia, ada ramai orang mati. Betul ya? Saya pergi masjid-masjid, saya tanya tuan, qariah tuan-tuan ni dalam bulan Rajab ni berapa orang mati? Dia kata, ustaz, kami je 14 orang. Saya tanya tempat lain 12 orang. Satu-satu qariah tuan-tuan. Jadi masya-Allah, adat dia macam tu. Kemudian kita lihat tentang hadis doa, Allahumma barik li fi Rajabin wa Sya'bana wa ballighni Ramadan, tu kan. Datang hadis daripada Nabi, ya Allah, berkatkanlah aku dalam bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Kita tengok yang ujung, wa ballighni Ramadan, dan sampaikan umurku kepada bulan. Memang tidak ada hadis tentang ramai orang mati dalam bulan Rajab dan Sya'ban. Tapi bila dilihat tentang hadis itu, wa ballighni Ramadan, Nabi minta doa supaya sampaikan umur kepada bulan Ramadan. Jadi bila kita lihat, ia berlaku setiap tahun. Setiap tahun tuan-tuan, setiap tahun, bukan tahun-tahun tertentu, tetapi setiap tahun berlakunya apabila sampai bulan Rejab, bulan Syakban, ramai orang mati. Yang kita takut dalam ramai-ramai itu, salah seorangnya kita. Kan dah? Kemudian kita pula set-set kubur belakang.
Jadi kena beringatlah, kena beringat, kena banyak berdoa. Sebab salah seorang, kalau tak silap saya, Sayyidina Umar bin Khattab bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, takdir itu boleh berubah tak?" Rasulullah kata boleh dengan dua jalan. Yang pertama, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan berbuat amal saleh. Buat amal saleh. Dan yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu berdoa. Dengan doa. Maka kita minta, salah satu daripada asbab untuk kita sampai kepada bulan Ramadhan adalah berdoa. Allahumma barikli fi Rajabin wa Sya'bana wa ballighni Ramadhan, sampaikan umurku kepada bulan Ramadhan. Kita minta panjang sikit umur sampai bulan Ramadhan, sebab perkara yang kita tidak tahu yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu, bila kita lahir, yang kedua, bila kita mati. Yang ni tak tahu. Jadi kita minta dengan Allah, berdoa, dengan doa. Maka kita minta dengan, "Ya Allah, sampaikan aku, umur aku kepada bulan Ramadhan." Jangan minta panjang umur. Sebab ada makhluk yang minta panjang umur. Siapa dia tuan-tuan? Iblis. Iblis ni tuan-tuan, orang yang di antara makhluk yang paling bodoh. Kenapa dia paling bodoh tuan-tuan? Sebab dia adalah orang yang bersifat dengan kibir. Orang yang takabur. Takabur ini sifat bodoh tuan. Dia sombong dengan Allah, dia sombong kerana tak nak sujud dengan Nabi Adam AS, sebab dia kata apa? Aku lebih baik daripada Adam. Kalau kita lihat unsur api dan unsur tanah, manfaat yang lebih besar adalah tanah, bukan api. Api dia buat goreng-goreng, betul tak? Kemudian buat bakar orang, bakar rumah, bakar orang, nampak tak? Buat goreng-goreng. Tanah lebih besar manfaat. Orang buat tanam sayur, orang dirikan rumah, orang, maka besar. Mana kalau dia lihat, kalau dia sedar diri bahawa tanah itu kebaikannya lebih besar daripada api. Macam ulama sebut, telinga dengan mata mana lebih besar? Saya tanya tuan-tuan, telinga dengan mata mana banyak kelebihannya? Telinga, bukan mata tuan-tuan. Tuan-tuan pernah jumpa tak orang pekak apa Al-Quran? Dia pekak. Alam macam cerita P. Ramli. Cerita P. Ramli. Apa yang si Sudin cakap dengan makcik tu? Laki dia aksiden. Kata dia. Boom. Belagak. Orang pekak dengan orang buta tuan-tuan. Orang buta banyak hafal Al-Quran. Yang banyak hafal hadis. Begitulah unsur yang tadi. Maka bodohnya iblis ni tadi. Iblis ni jadi bodoh. Kemudian orang yang takabur ni, dia takkan mengaku kesalahan diri dia. Allah suruh minta ampun, bertaubat balik. Iblis tak nak. Perangai iblis. Kemudian yang ketiga dia, apa dia iblis ni tuan-tuan? Sebelum masuk Isra Mikraj. Alah, pukul 10 kita berhentilah. Takut sangat. Pukul 10 pun tidur juga, 11 pun tidur juga. Tapi biarlah kita jaga dalam rahmat Allah. Ni saat ni dah hujung-hujung tuan-tuan, nak kiamat dah. Iya tuan-tuan. Kalau kita lihat tanda kiamat tuan-tuan, dah banyak dah sangat. Antara dia, ibu melahirkan tuan. Tengok anak-anak sekarang semua macam tuan. Nampak? Minta itu, minta ini. Nampak tak? Tak boleh kena marah sikit. Tuan, tuan mana boleh kena marah? Perasan tak cucu kita? Cucu kita mana boleh kena marah? Nampak tak? Woi, dia tatang macam menatang yang penuh. Aku silap cakap apa? Kita dulu kena rotan, kena pukul. Elok. Kita jadi orang. Budak sekarang tak boleh kena pukul. Tak boleh kena pukul, tak boleh kena marah. Macam sebab apa tak boleh kena pukul, tak boleh kena marah? Sebab tuan. Nabi kata di antara tanda-tanda kiamat, ibu-ibu akan melahirkan tuan. Jadi kenapa budak sekarang macam tu? Sebab tanda kiamat. Tapi orang tak nampak. Orang kata generasi zaman sekarang berbeza dengan generasi zaman dulu. Memanglah, generasi zaman dulu generasi yang lambat kiamat. Generasi sekarang generasi tanda kiamat. Marah sikit tak boleh, yang ni tak boleh, yang tu tak boleh, yang tentang pasal nak. Sekarang tengok budak-budak kecil banyak sakit.
Tuan-tuan, budak-budak ni lah rahmat Allah. Bapa budak ni azab Allah. Budak-budak tak buat dosa, tuan-tuan. Budak-budak banyak mati. Budak-budak tak buat dosa, bapa budak dosa berlambak. Kita dosa banyak, tuan-tuan. Saya bagi satu contoh. Siapa yang dalam satu tahun tak mengumpat langsung? Cuba angkat tangan. Aku bagi RM1. Semua orang mengumpat. Baik, saya bagi contoh macam inilah. Dosa kita banyak tak banyak? Mungkin kita tak perasan sebab kita tak muhasabah. Sebelum nak masuk Isra Mi'raj, 9 suku dah. Baik, saya umur 50. Tahun ni genap 50. Lahir 1969. Orang lain tak berani bagi tahu. Bagi tahu pun 50, tak bagi tahu pun 50, betul tak? Kadang tanya ustaz umur berapa? Ada lah, bodoh. Tak bagi tahu pun umur banyak tu. Bagi tahu pun umur banyak tu. Nak secret-secret buat apa? Kita memang dah tua pun. Kadang-kadang tak mengaku tua. Umur berapa? Ni ada. Allah, umur kalau betul-betul 27. Kalau umur saya 27 ustaz, kalau betul-betul 72. Tengkorak hang. Kalau dah 72 tu 72 lah. Nak 27 apa lagi? Inilah manusia. Manusia bila dia kecil-kecil, dia nak cepat jadi besar, betul tak? Pasal ini panggilan kita dulu. Masa kita kecil dulu, kita cepat nak jadi orang dewasa. Tapi bila kita dah dewasa, kita nak patah balik jadi orang budak kecil. Jadi budak-budak syok umur dia lah. Jadi orang tua susah. Nampak tak? Manusia ni memang selalu dia tak mau bersyukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan dia tak reti nak berterima kasih dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini masalahnya manusia ni, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Iblis ni tuan-tuan, Allahu Akbar. Dia ni daripada syurga Allah keluarkan daripada syurga sebab kibir. Kita tak masuk lagi. Takabur punya banyak. Sebab kita tak nampak dosa yang kita buat. Baik, saya 50, potong 15 tahun, maknanya 35 tahun. Baik, 35 tahun akhir baligh. Kalau kita mengumpat setahun seorang, maknanya kita telah mengumpat berapa orang tuan-tuan? 35 orang. Baik, 35 orang. Katalah umur orang yang kita umpat itu, umur dia 40 tahun. Baik, 35 orang kali 40 tahun. Bawa tuan-tuan. Patut tak boleh jadi YB, tak pandai kira. 135. 1350 tahun. Betul tak? 1350 tahun. Aku matematik A, UPSR. Betul kan? Baik, tuan-tuan, dosa orang yang mengumpat, orang yang kita umpat, semua dosa dia, jahat dia, kita ambil. Dan kebaikan kita ni, kita bagikan kepada orang yang kita umpat. Faham tak? 1350 tahun campur umur kita pula 35 tahun, tuan-tuan, macam mana kita nak masuk syurga? Itu baru dosa umpat, belum dosa hasad, belum dosa kita dengan jiran. Sebab pasu bunga ya, kita gaduh, tuan-tuan. Nak duduk pula rumah-rumah semedi macam ni, gaduh ya. Parking gaduh. Nampak? Pokok rambutan tanam depan rumah gaduh, padahal tanah tu bukan tanah dia, tanah tu rezeki jalan. Gaduh. Mampu eh. Tuan-tuan, nak buat amal soleh susah, tetapi nak menghilangkan amal soleh senang. Nak buat amal soleh susah. Tuan-tuan, yang kita duduk malam ni amal soleh. Kita nak cecah sampai pukul 10, cukup azab. Azabun alimun. Memang azab. Ustaz Safzul datang lama. Dia salahkan aku juga. Padahal kalau ikut segi kebaikan, tuan-tuan untung, aku paling rugi. Sebab apa? Tuan-tuan duduk daripada maghrib sampai pukul 10.
Duduk di mana tuan-tuan? Bukan di Pampi tuan-tuan. Tuan-tuan duduk dalam rumah Allah daripada maghrib sampai pukul 10. Saya rugi, saya datang 8:30. Tak sampai lagi 1 jam saya dapat duduk dalam rumah Allah, tapi tuan-tuan dapat duduk dalam rumah Allah dalam keadaan yang lebih lama daripada saya. Tuan-tuan untung. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kita masuk sikit Isra Mi'raj. Subhanallazi asra bi 'abdihi. Dekat mana ya? Maha suci Allah. Bila sebut kata Maha suci Allah dalam usul, apa makna dia? Allah ini Maha suci daripada sifat kekurangan. Nah, jadi Allah tak kurang. Allah boleh buat apa saja kepada kita tuan-tuan. Allah boleh buat apa saja yang Allah nak. Kita cuma boleh meminta, tetapi yang memilih adalah Allah. Kita boleh minta, tuan-tuan boleh minta husnul khatimah, su'ul khatimah, tapi yang pilih husnul khatimah, su'ul khatimah, siapa dia? Allah, bukan tuan-tuan. Tuan-tuan boleh minta jadi orang masjid, tapi yang pilih tuan-tuan datang masjid, siapa dia? Bukan tuan-tuan, dia, bukan tuan-tuan. Tuan-tuan boleh minta, kalau kita lihat apa yang berlaku dalam peristiwa Isra dan Mi'raj, dia berlaku malam, waktu malam. Malam tu kata ulama satu waktu yang paling indah untuk kita dekat dengan Allah. Nampak tak? Kita bukan tak tahu bangun tahajud ni bagus, tapi kenapa kita tak boleh buat? Nampak? Kita bukan tak bangun malam, bangun, tapi kencing. Nak orang kencing manis, lagi banyak kencing. Ay, banyak kencing tak apa, jangan kencing kawan. Orang kecil manis, tapi nak bangun tahajud, fatahajjat bihi nafilatan lak asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab dia tak bagi. Pasal apa dia tak bagi? Kita tak minta. Kita tak minta. Waktu kita nak tidur, kita tak minta, ya Allah, bangunkan aku pada pagi ni untuk aku dapat semayang sunat walaupun 2 rakaat. Tak minta. Kan? Kalau minta dapat. Sebab tak minta. Dan kita minta tolak tak sungguh-sungguh. Ha, kita minta nak kahwin dua orang. Sungguh-sungguh tak? Sungguh-sungguh tak? Nak minta bini poligami. Ha, minta kahwin seorang lagi. Ya Allah. Aku sunnah semua aku dah buat, tinggal sunnah yang tu yang aku tak buat lagi. Oh dia nangis-nangis oh, minta doa. Ya Allah, tolonglah ya Allah, aku nak menikah seorang lagi ya Allah. Mengikut sunnahmu ya arhamar rahimin. Semayang tahajud tak minta pun. Semayang tahajud sunnah dah. Nabi kata 3 perkara fardu atas aku dan sunat atas kamu, kata Nabi SAW. Apa dia? Semayang malam. Kemudian apa dia lagi? Ini ulang kaji setahun sekali. Aku datang sini setahun sekali. Apa dia? Alah, ulang kaji ya. Pertama semayang malam, yang kedua witir, yang ketiga duha. Bukan. Tak apa, okeylah tu. Yang ketiga bukan. Salah satu faridatun alayya, 3 perkara fardu atas aku dan sunat atas kamu, kata Nabi. Apa dia? Siwak. Wajib atas Nabi, sunat muakkad atas kita. Nampak tak? Sunat muakkad bagi istiqamah dulu. Kalau tak boleh kesemuanya, buat 2 daripada 3. Kalau tak boleh buat 2 daripada 3, buat 1 daripada 3. Jangan tinggalkan kesemuanya. Tak boleh buat ketiga-tiga, tak boleh buat ketiga-tiga sunat muakkad. Tak boleh buat tiga-tiga, buat 2 daripada 3. Tak boleh buat 2 daripada 3, buat 1 daripada 3. Tak boleh buat 1 daripada 3, baik matilah. Takkan tu tak boleh buat? Benda yang senang, tak payah keluar modal tuan-tuan. Modal dia apa dia? Kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, modal dia umur. Allah bagi kita umur ni satu chances untuk kita, peluang tuan-tuan. Sebab kita dah duduk ujung-ujung ni. Dunia ni dah ujung-ujung tuan-tuan. Bukan dunia ni, awal-awal lagi. Baik. Tuan-tuan, Allah Ta'ala ni tak ada satu yang mustahil Allah
pada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah nak buat apa tuan-tuan? Allah akan buat dengan kehendak Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dengan rahmat Allah dan kasih sayang Allah, sebelum sesuatu yang Allah nak laksanakan, contohnya kematian, Allah nak matikan kita, Allah bagi kita tanda dulu. Allah nak kiamatkan alam ni, Allah bagi lu tanda dia. Yang ni tanda-tanda dia, tanda dia. Sebelum aku nak hancurkan kamu, aku nak hancurkan alam ni, aku bagi tanda dia, tanda dia, tanda dia, supaya apa? Kamu boleh bersiap sedia untuk menghadapi saat itu. Kita nak lari daripada saat tu tak boleh. Tuan-tuan nak lari daripada kiamat boleh tak? Tak boleh. Tapi orang yang berakal, dia akan fikir macam mana dia nak menghadapi saat tersebut. Ini orang berakal. Tuan-tuan, sekarang zaman dah tak lama dah tuan-tuan. Bukan macam zaman tahun 90-an dulu. Zaman dah teruk lah tuan-tuan. Tuan-tuan kalau tengok tanda kiamat, jangan tuan-tuan tengok. Saya baru ni saya bawa balik daripada umrah tuan-tuan, terkejut je. Perjalanan saya daripada Mekah, Madinah, saya jumpa beberapa kawasan padang pasir yang mula telah tumbuh rumput-rumput yang hijau. Naik tuan-tuan, rumput-rumput dah naik. Jadi ada orang tanya saya, "Ustaz, pasal apa Mekah ada belalang dan cengkerik?" Nah, belalang dan cengkerik ni dia banyak kat mana tuan-tuan? Sungai besar kan? Sebab kawasan bendang. Mekah ni tuan-tuan, mana datang belalang, mana datang cengkerik tuan-tuan. Cengkerik dia tak sama dengan kita. Cengkerik dia badan dia macam riang-riang. Tuan-tuan tahu tak riang-riang? Yang bunyi bising ni. Sebab dia orang yang riang ni, dia memang dia bising tuan-tuan. Bunyi riang-riang, nama pun riang-riang. Pasal apa di sana ada cengkerik dan belalang? Apabila dia banyak rumput tuan-tuan, tak munasabah daripada segi fakta. Apabila dah rumput dah banyak, pokok dah banyak, belalang akan ada, cengkerik akan ada tuan-tuan. Kalau tuan-tuan lihat, ada kawasan-kawasan padang pasir yang seolah-olah dah macam hutan simpan. Ditanam pokok-pokok yang besar dan pokok-pokok ni hijau tuan-tuan. Maka apabila Nabi dah sebut dah saat itu, apa dia? Apabila sampai satu zaman, Nabi kata, apabila padang pasir yang tandus ini akan tumbuh, akan subur dengan rumput-rumput yang hijau, jaga-jaga. Saat itu kiamat nak hampir. Jangan tengok benda lain. Jangan tuan-tuan tengok masjid-masjid dan sebagainya. Sekarang masjid semua mewah. Boleh tak? Surah An-Nur dah cukup dah. Tuan-tuan patah balik 20 tahun dulu surah An-Nur macam mana? Mampoi. Sekarang selesa, orang perempuan selesa, nampak tak? Dulu orang perempuan sebelah tabir dia, nampak tak? Pakai kain dia dulu. Sekarang siap aircon. Gila Pak Hang. Ni semua tanda kiamat. Siapa boleh lari daripada tanda ni? Tak boleh lari. Cumanya macam mana kita menghadapi saat ini? Macam mana kita nak menghadapi apa yang aku perlu buat? Bagaimana aku nak buat jika aku duduk saat ini? Ini orang yang bijak, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, subhanallazi asra bi 'abdihi. Maha suci Allah yang menjalankan hamba dia. Nabi perjalanan Isra nak menghadap ke hadrah Allah. Tidak. Kita ni musafir tak tuan-tuan? Musafir tak? Kita musafir tak? Musafir ke mana? Saya nak tanya tuan-tuan lah. Tak banyak masjid, aku tanya lah. Kita musafir ke mana tuan-tuan? Banyak khilaf ulama. Kita musafir di akhirat. Dan musafir kita di akhirat, ada dua destinasi yang belum kita tahu arah tuju dia. Betul tak? Mana dua pula ustaz? Satu jannah, satu annar. Semua orang akan pergi akhirat, tapi orang tak tahu aku ni besok duduk mana, pergi mana. Aku pergi ke jannah ke, aku pergi ke neraka Allah? Semua orang tak tahu. Saya tak tahu, tuan-tuan tak tahu. Jadi apa yang kita buat di dalam dunia ni tuan-tuan adalah mengharap supaya destinasi kita dipilih oleh Allah untuk duduk di tempat
orang baik-baik. Mana tempat orang baik? Syurga. Tapi nak duduk tempat yang baik, mesti jadi orang baik. Bukan syurga ni tuan-tuan, mudah lah saya bagi misal. Allah bagi kita rasa tuan-tuan, syurga ni macam majlis ilmu. Sebab Nabi sebut majlis ilmu ni dalam dunia seumpama taman-taman syurga. Tuan-tuan rasa apa masa tuan-tuan duduk? Tuan-tuan rasa tenang kan? Ha? Sampai nak tidur, betul tak? Punya tenang dia. Betul tidur dalam mengaji memang syurga. Ha? Sebab apa? Sebab syurga ni tempat orang tenang. Mana ada tempat orang masalah? Tempat masalah, neraka. Neraka ni disebut oleh Allah. وَأَمَّا الَّذِينَ فَسَكُوا فَمَأْوَاهُمُ النَّارِ كُلَّمَا أَرَادُوا أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا أُعِيدُوا فِيهَا وَقِيلَ لَهُمْ ذُوقُوا عَذَابَ النَّارِ الَّذِي كُنْتُمْ بِهِ تُكَذِّبُونَ. Neraka ni semua orang, أَنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا, semua orang nak keluar, semua orang tak nak duduk neraka tuan-tuan. Tapi dalam syurga, orang yang duduk dalam syurga dia takkan keluar daripada syurga sebab dia tenang. Nampak? Eh? Jadi tuan-tuan ni ahli syurga lah. Amin ya rabbal alamin. Siapa balik? Ahli neraka lah. Na'udzubillah min zalik. Sebab ahli syurga dia takkan keluar tuan-tuan. Dia tak mau keluar. Dia tak mau keluar. Eh? Oh, baik. Ustaz ni macam malam ni. Bergurau. Takkan bergurau tak boleh. Bergurau kasar sikit lah. Baik tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ya Allah. Tuan-tuan bukan senang nak buat kerja ahli syurga tuan-tuan. Bukan senang. Bila Allah pilih kita tuan-tuan, dapat benda baik. Tuan-tuan baru-baru ni berlaku penembakan orang Islam di New Zealand. Ada satu keluarga tuan-tuan daripada Syria sebenarnya. Yang mati tu di antaranya adalah satu ayah dan satu anak laki-laki daripada Syria. Saya suka ulang cerita di masjid-masjid. Sebab apa tuan-tuan? Isteri dia cakap, kami pindah ke New Zealand sebab kami nak duduk tempat yang aman. Nampak? Tapi kita boleh lari tak daripada qada Tuhan? Kawan ni tak mau mati di Syria, mati dalam keadaan perang. Tapi mati dia kena bunuh juga tak tuan-tuan? Tetap kena bunuh. Bila aku takdirkan kau mati ditembak juga, tapi tetap kau mati kena tembak, tapi keadaan yang berbeza. Kalau di Syria, engkau mati dalam perang fisabilillah. Tapi kalau di New Zealand, kau mati juga. Tapi kau mati saat engkau nak menunaikan salat Jumaat. Kalau tahu tak apa tuan-tuan. Sebab kita tak tahu. Eh? Jadi semua kita akan berjalan kepada Allah. Masuk sikit lagi satu ayat. 9:30 ha? Eh? Saya cakap macam ni sebab saya tengok tuan-tuan. Dia tengok tuan-tuan macam rasa ya. Sejak tengok jam, sejak tengok jam geram ya. Tak boleh lah nak ceramah bagi ujung-ujung sikit. Baik, kita ni buat baik selama mana kita duduk dalam majlis ilmu, duduk dalam masjid ni tuan-tuan, malaikat minta ampun untuk kita. Ya Allah, ampunkanlah dosa haji ni ya Allah. Ya Allah, ampunkan dosa haji ni ya Allah. Ampunkanlah dosa haji ni ya Allah. Tuan-tuan, dosa kita banyak. Kita beli rumah dulu secara komisioner tuan-tuan. Komisioner ni riba. Riba ni tuan-tuan, kalau 25 tahun kita ikat, 25 tahun amalan kita ditolak oleh Allah. Ni hadis sahih. Bukan saya cakap tuan-tuan, ni Nabi cakap. Betul tak? Dulu kita beli kereta tuan-tuan, komisioner. Betul kan? Dulu mana Islamic Bank? Sekarang bawa ada sistem Islamik, betul tak? Sekarang selamat lah. Nampak? Dulu, semua cara komisioner. Kalau ikat 7 tahun, tak qalu inna lillah wa inna ilahi rajiun. Tapi, tuan-tuan, kita syukur dengan Allah. Sebab apa? Saat benda tu dah habis, kita dah habis bayar rumah, habis bayar ni, nampak? Allah hidupkan kita lagi. Kenapa Allah hidupkan aku lagi? Allah bagi kesempatan untuk aku balik kepada dia minta ampun dengan Allah. Tuan-tuan, dalam hadis qudsi,
Apa kata Allah? Walaupun dosa engkau seluas lautan sekalipun, engkau balik kepada aku. La ubali, kata Allah, aku tak peduli, aku terima. Walaupun dosa engkau setinggi gunung sekalipun, engkau datang berjumpa dengan aku balik, la ubali, kata Allah, aku tak kira. Aku tak kira siapa engkau sebelum ni, tapi engkau balik pada aku, engkau betul-betul nak balik kepada aku, engkau betul-betul nak insaf, nak rujuk balik kepada aku, nak jadi hamba aku, aku terima, kata Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita masuk bi'abdihi, hamba Allah. Siapa hamba Allah? Kita cepat-cepat kan. Apa kata ulama? Ciri hamba Allah. Sebab hamba Allah yang boleh menghadap ke hadrah al Nabi ni, dia dapat anugerah, dapat menghadap ke hadrah Allah, lalu dikurniakan pada dia satu perkara yang paling besar yang tidak dikurniakan pada nabi-nabi yang terdahulu. Salah. Baik, siapa dia hamba Allah? Maka ulama susunkan antara dikatakan sifat-sifat hamba Allah. Yang pertama, orang ni sentiasa sayang dan cinta pada Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa kasih dengan Allah. Pasal apa sayang dengan Tuhan? Sebab Allah sayang kita, tuan-tuan. Mau Allah tak sayang kita? Sampai sekarang Allah bagi peluang kepada kita buat baik. Tak pula di tempat kita ni, tuan-tuan, aman damai. Tempat lain perang, tuan-tuan. Allah sayang. Saya nak cakap apa? Allah sayang orang Malaysia ni. Tuan-tuan pergi tempat lain, tuan-tuan tak jumpa majlis ilmu lepas isyak. Walaupun dan duduk tuan-tuan duduk ni, alhamdulillah. Kalau ikut tuan-tuan, tuan-tuan belah dah lantak kat ustaz, mampus sebab surah tak lambat, mampus kan kau lah, kata dah. Tapi Allah sayang kat kita ni, tuan-tuan. Allah bagi kita kekuatan, Allah bagi kita kekuatan, tuan-tuan. Allah bagi kita kat orang Malaysia ni rahmat cukup banyak, tak macam negara-negara lain. Tak macam negara lain, tuan-tuan. Sebab kita ni masih banyak lagi orang buat baik. Dan masih banyak lagi orang buat orang baik. Tuan-tuan jangan tengok ni set-set kubur ni, tuan-tuan jangan tengok. Puasa hari-hari. Ni puasa Rejab ni. Semua orang tua kita ni puasa Rejab. Kita jenis yang bukan, kita set-set yang gali liang kubur ni, semua terkedarah ha. Set-set yang nak masuk kubur, semua puasa. Set-set yang gali kubur, semua terkedarah. Sebab dia kata apa? Aku lambat mati. Betul tak? Aku lambat mati lagi. Jadi perangkap muda-muda ni semua makan. Bulan Rejab sehari pun tak pernah puasa. Nampak tak? Sehari tak pernah puasa. Tetapi orang lama-lama kita, orang tua-tua kita, puasa hari-hari dalam bulan Rejab. Dia kata apa? Belum tentu umur aku akan sampai bulan Rejab tahun depan. Nampak tak? Hebat. Tuan-tuan, Allah sayang kita. Yang kedua, siapa dia sifat hamba Allah? Ikhlas semata-mata kerana Allah. Ini Sayyidina Rasul. Rasulullah buat semua benda semua kerana dia. Tuan-tuan, inilah masa kita kena ubah pula diri kita. Kita buat apa pun semua kerana Allah. Sebab itu umur tua, kata Nabi, adalah umur maghfirah, umur rahmah. Bila umur kita naik, tuan-tuan, kita buat sama apa? Semua sebab dia. Alhamdulillah, tengok pakcik rajin. Kan pakcik dah tua dah. Ni semua bekal nak mati ya. Betul tak, tuan-tuan? Betul tak? Muda-muda dulu dia cakap macam tu lah. Muda-muda dulu. Belagak nak mampu. Masa kita muda-muda dulu kan, kita tak ingat. Tak ingat, tuan-tuan. Tetapi Allah bagi umur tua kita ni, bila kita orang tanya kita, kuat pakcik puasa, kuat pakcik baca Quran, ni bekal saya nak mati, kita tak. Nampak tak apalah. Engkau orang semua ni lambat lagi segi akalnya. Aku nak balik dah jumpa Allah. Yang ni masa yang Allah bagi kepada aku untuk aku berbuat baik. Kemudian apa kata ulama? Yang ketiga, takut dan sentiasa berharap dengan Allah. Ini sifat hamba Allah. Dia rasa takut dengan Tuhan. Pasal apa takut, tuan-tuan? Tuan-tuan, Allah nak ambil kita, Allah tak akan beritahu kita. Satu,
Kedua, amalan yang kita buat ni takkan boleh untuk kita masuk, jangan kata jejak. Masuk tak boleh dalam syurga Allah. Amalan yang kita duk ada sekarang takkan boleh. Chances tu tak ada, tuan-tuan. Tak ada kelayakan untuk kita masuk dalam syurga Allah. Mana nak layak? Semayang, puasa, besok mengumpat. Habis macam tu, eh? Jadi orang yang ada rasa takut dia dengan Allah, ya Allah, kau pilihlah aku supaya aku dapat masuk ke dalam syurga kau, walaupun aku tidak ada kelayakan, ya Allah. Lepas tu saya tengok tuan-tuan, saya seronok tuan-tuan. Ha? Tuan-tuan istiqomah main masjid. Ha, saya tengok wajah-wajah ni. Ha, kadang bila tak ada tu saya tanya, mati dah ke? Dah ustaz dah pindah. Ustaz mulut, dia kata. Alah, aku tengok lama tak nampak, aku ingat mati. Ya? Ha, ustaz dah kau haji tu dah pindah dah ustaz. Ha, alhamdulillah. Ada kat kawan-kawan gua pindah mana? Al-Kubur, dia kata. Pindah juga. Pindah kubur. Ha. Kita ni semua akan pergi kubur, tuan-tuan. Besok kalau orang dah hantar kita pergi kubur, apa ada, tuan-tuan? Apa ada? Satu benda pun tak pakai. Duit yang kita simpan tak pakai, rumah yang kita besar-besar pun semua kita tinggal, kereta yang kita sayang-sayang kita tinggal. Ha. Anak cucu ni semua akan tinggal. Ha. Tu kan. Dan bila kita masuk dalam, tak ada siapa boleh tolong kita. Nak harap anak-anak tolong kita? Tengok anak-anak pun tahu dah. Anak-anak semua tak boleh tolong. Tak boleh tolong kita. Eh, tuan-tuan, kemudian yang keempat, siapa dia? Hamba Allah, mereka yang bersyukur apabila dia beri nikmat. Nikmat paling besar apa dia tuan-tuan? Umur. Ni, umur ni nikmat paling besar. Kalau tak ada umur, tuan-tuan, apa pun tak lebat. Ha? Yang paling besar lagi apa dia tuan-tuan? Iman, nikmat iman dan Islam. Umur ni modal. Alhamdulillah kita ada modal, tuan-tuan. Modal buat baik. Alhamdulillah. Ya. Tuan-tuan tengok, perasan tak masa kita ni cepat. Ha? Rajab nak habis. Ya? Masuk Syakban. Syakban pun sebulan, tuan-tuan, cepat. Saya jumpa tuan-tuan rasa baru sangat. Dah jumpa balik. Nampak tak? Saya tengok kawan-kawan surah An-Nur ni, setahun takkan tak tua-tua langsung. Ha? Oh, muka macam tu. Ha? Tak tua langsung, macam tu. Maknanya setahun ni cepat. Ha? Setahun ni cepat. Yang ni Nabi cakap, apabila setahun itu kamu rasakan macam sebulan, sebulan macam seminggu, seminggu macam sehari, sehari macam percikan api, awas. Yang ni besok yang Nabi sebut, umat aku akhir zaman banyak yang mati terkejut. Sebab apa? Sebab masa tu cepat. Dalam kita duduk sibuk benda, kita zikir pun tak boleh. Padahal zikir ni bukan kena bayar, tuan-tuan. Bukan kena bayar. Sebut dengan mulut, tak payah bayar pun. Macam bulan Rejab ini, zikir dia apa? Saya tanya tuan-tuan balik. Aku tanya ni sebab tuan-tuan nak tidur, tiap aku tanya. Ni zikir Rejab, hak masyhur. Ha. Apa dia? Tuan-tuan boleh jawab, aku bagi satu amalan. Satu amalan, power ni. Boleh tak? Tak boleh? Apa cerai ni? Istighfar dengan tasbih. Istighfar dengan tasbih. Baru ni tuan-tuan saya pergi satu tempat. Jadi dia habis-habis kuliah, dia jumpa saya lah, ustaz. Saya nak kongsi sikit cerita dengan ustaz. Dulu masa zaman almarhum orang tua saya, tuan-tuan. Almarhum orang tua saya ni, dia kuliah di straight. Haram, dia cakap haram. Dia tak ada lapik-lapik. Jadi orang banyak marah dengan dia. Jadi satu hari lepas kuliah, ada orang tunggu dia kat luar, tuan-tuan, nak pukul dia. Dia pun lepas semayang isyak, dia keluar, tuan-tuan. Orang yang nak pukul ni tadi, tuan-tuan,
nampak muka dia menangis tak esak-esak, peluk dia minta maaf dengan dia. Jadi ada satu orang anak murid, dia tanya dengan dia, "Ustaz, apa amalan ustaz?" Jadi almarhum saya, almarhum orang tua saya bagi tahu kat kawan ni, dekat anak murid dia. Baru ni dia jumpa saya, "Ustaz, masya-Allah," dia kata, "baru ni saya bertemu keadaan yang sama." Keadaan yang sama, orang nak pukul dia juga tuan-tuan, sebab marah kat dia banyak buat program masjid. Masjid banyak sangat buat program, marah. Hantar orang muda nak pukul dia. Padahal orang ni dah tua tuan-tuan. Kawan ni dah tua dah, 60 lebih. Jadi dia dapat tahu ni tuan-tuan daripada anak-anak muda yang nak pukul dia jumpa dia tuan-tuan. Dia kata, "Haji, kami minta maaf." Nangis-nangis jumpa dia. "Pasal apa minta maaf?" "Malam pertama, Haji, kami datang dah, kami dah kumpul nak pukul Haji, tapi tak jadi. Malam kedua, kami dah siap dah. Tapi semua kami yang nak pergi ni," dia kata, "rasa seram sejuk, rasa nak demam, semua sekali. Jadi hari ni hari ketiga kami datang minta maaf. Kami tahu Haji bukan calang-calang orang." Jadi saya tanya dia, "Haji," saya kata, "almarhum tu ada bagi tak amalan tu kepada Tuan Haji?" Dia kata, "Ada ustaz." Jadi aku tak bagi kat tuan-tuan. Ini untuk aku man. Allah tentang, bila kita dengan Allah, innallaha ma'ana, Allah bersama kita. Allah bersama kita. Tapi yakinlah dengan Allah. Suraqah dulu nak bunuh Rasulullah, sampai dekat Rasulullah terbenam Suraqah. Kenal Suraqah? Nak bunuh Nabi, sampai kat Nabi terbenam dengan dia dengan kuda-kuda dia sekali. Terbenam. Baik tuan-tuan, siapa dia? Baik, kemudian siapa dia? Hamba Allah. Sikit lagi, 9:45, aku nak berhenti dah, jangan risau, aku nak balik kat. Tuan-tuan ingat tuan-tuan seorang ada bini? Aku pun ada bini weh. Aku pun ada bini. Kita pun nak balik kak. Aku kalau boleh berhenti awal, aku berhenti awal lagi. Assalamualaikum, waalaikumsalam, takaballah minkum. Baik, siapa dia hamba Allah? Iaitu mereka yang tak pernah putus asa dengan Allah, dan mereka sentiasa berzikir mengingati Allah subhanahu wa ta'ala. Tak pernah putus asa dengan rahmat Allah. Tak pernah putus asa dengan rahmat Allah. Tuan-tuan, Allah uji kita dalam semua benda, tanda Allah ingat kita. Allah bagi kita sakit, alhamdulillah, ya Allah, kau masih ingat aku. Fir'aun beresin benda sebab Allah benci Fir'aun. Tuan tak? Punyanya benci dengan Fir'aun. Ada tak orang bubuh nama Fir'aun bin Kasim? Ada tak? Mana ada? Nama apa orang tak nak buat. Siapa nama nak? Abu Jahal mampui. Jem. Nama tak? Punyanya Allah laknat, Allah tak suka, semua orang tak suka. Nama tak? Macam tu. Masya Allah. Hebat tuan-tuan. Allah bagi kita sakit, tanda Allah ingat kita. Allah bagi kita masalah, tanda Allah ingat kita. Bila tuan-tuan, ada satu hadis Nabi ni, apabila dia susah hati, Nabi baca zikir ni. Saya baca zikir ni. Nabi kalau susah hati, dalam Jami' Tirmizi, kalau Nabi susah hati, Nabi baca zikir ni. Nabi susah hati, kita susah hati kan? Susah manjang. Jadi jangan tinggal. Saya tuan-tuan, saya tak tinggal. Pasal apa saya tak tinggal? Saya memang, sekolah saya memang tak ada aset apa-apa. Tak ada ekonomi, tak ada apa, semua tak ada. Tuan-tuan. Jadi harap 100% pertolongan Allah. Tuan-tuan kira okey lah. Duduk goyang kaki, masuk benci. Okey lah kan? Masuk benci, kemudian anak nak bagi lagi tiap-tiap bulan. Nampak tak? Saya meniaga tak ada, apa pun tak ada, yuran pun tak ada. Kalau ada yuran cetik juga.
Satu orang 3 rati, 2 rati orang berapa tuan? Murid saya sekarang 200 orang, 220 tuan. Ha, kalau 200 berapa? Kali 300. Ha? Berapa? 60,000 bahan. Ha. Dah sikit tu. Saya kata nak bagi-bagi tak bagi sudah, sampai ke sudah. Biasalah. Orang dengan agama memang macam tu. Dengan agama memang macam tu. Tapi kalau orang yang hati dia ingat Allah, dia tahu dah, yang ni peluang aku untuk aku masuk syurga. Syurga ni peluang aku. Dulu zaman muda aku jahat, semayang tidak, apa pun tidak. Ha? Puasa kadang-kadang aku tinggal. Kerja aku teruk. Ha? Aku curi tulang. Nampak? Masa kerja-kerjaan dulu, aku nak pindah rumah, clean my list lebih. Betul tak? Yang kerja-kerjaan, jangan tipu, jangan tipu. Ha? Kilometer 500, letak 600 sengah. Ha? Kita claim dulu. Claim allowance itu, claim allowance ini. Outstation. Nampak tak? Semua claim. Hotel claim. Padahal balik kampung. Tidur rumah mak mentua. Claim hotel. Kau nampak semua kan? Tengok bohong. Badan tak sakit, beli MC, betul tak? Jangan bohong. Ha. Ni dosa ni, siapa nak tanggung? Allah lupa tak tuan-tuan? Allah tak pernah lupa tuan-tuan. Allah tak pernah lupa setiap amalan yang kita buat. Tapi ada jalan keluar tak? Ada taubatan nasuhah. Ya Allah, dulu memang aku langgar semua, ya Allah. Sekarang, ya Allah, aku nak balik kepada engkau. Terimalah aku sebagai hamba. Aku mengaku dulu aku jahat. Tuan-tuan, kita kalau cerita salah kita dengan Allah, Allah takkan cerita dengan orang. Tapi kalau kita cerita salah kita dengan manusia, satu hari manusia akan cerita dengan orang. Betul tak? Baiklah. Kita dengan bini kita baik kan? Sekali bercerai ni. Dia cerita baik ke dia cerita jahat? Jahat oh. Lepas bercerai, semua jahat keluar. Nampak tak? Mana ada baik yang keluar? Tuan-tuan kena jaga orang rumah. Sebab orang rumah dia pemegang kunci aib suami. Dia pegang kunci aib kita. Dia tahu semua aib kita. Tidur mendengkul, tengah tidur, kentut, semua dia pegang. Semua dia pegang. Semua dia tahu. Baik itu isteri ni adalah orang yang paling baik sekali, paling amanah sekali, sebab dia adalah orang yang memegang aib suami dan dia tak cerita aib suami pada orang lain. Mana ada dia cerita tuan-tuan? Nampak? Ni hebat orang perempuan. Betul orang perempuan ni masya Allah senang masuk syurga. Tapi jangan ingat korang pun senang masuk neraka. Na'udzubillah. Paling senang masuk syurga Allah dan paling senang juga masuk neraka Allah. Baik. Dah 9.50 saya nak baca wirid ni, lepas tu saya tutup. Ya. Eh janganlah. Orang lain dah nak mati dah tu. Aku tengok dah macam ni. Ha. Aku tengok dah 70% jatuh hang. Kan. Ha. Nanti kalau jatuh betul ni susah, kita semua susah. Nak report polis lagi, nak pergi mandi lagi, nak pergi gali kubur lagi, susah. Kan. Ha. Jadi jangan susah-susahkan diri anda. Ya, insyaAllah nanti kita jumpa lain lah. Kita jumpa apa maghrib pula. Kita lajak sampai ke 10. Ha. Saya tahu tuan-tuan nak balik. Tapi tuan-tuan takut yang ahli neraka tu tuan-tuan. Gila tu ustaz ni. Tak kira aku balik orang kata aku ahli neraka pula. Kan? Kan? Hari ni aku nak berhenti. Supaya kita, biar kita ngam-ngam. Ambil hak Allah macam ni. Hak diri kita. Hak agama. Hak mata. Ha, sampai lah. Ngaji lama-lama pun kalau tak masuk nak buat macam mana kan? Ha, jauh tuan-tuan lagi. Okay. Tuan-tuan makan tak lagi? Makan dah kan? Oh, baik berhenti. Makanan ni kalau lama-lama dia tak sedap, dia sejuk. Dia tak syok. Eh? Ha, baik, saya akan baca wirid ni. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan dalam apa keadaan sekalipun, tuan-tuan jangan tinggal wirid. Tuan-tuan minta dengan Allah. Baik, saya baca. Ya Hayyu Ya Qayyum, برحمتك أستغيث
Ya Hayyu Ya Qayyum Birahmatika Astaghith. Ya Hayyu Ya Qayyum Birahmatika Astaghith. Ya Hayyu Ya Qayyum Birahmatika Astaghith. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. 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 Tuan-tuan sakit, tuan-tuan minta tolong Allah. Ya, sebab yang menyembuhkan kita Allah. Tuan-tuan ada masalah. Tuan-tuan masalah dengan jiran. Tuan-tuan dah cakap dah dengan dia, dia tak nak dengar. Tuan-tuan minta dengan Allah. Ya Hayyu Ya Qayyum Birahmatika Astaghith. Ya Allah yang bersifat dengan Hayyu dan Qayyum, dengan rahmatmu bantulah aku. Ya, jadi selesai masalah kita bila kita mengadu dengan Allah. Sebab yang boleh menyelesaikan masalah kita hanya Allah. Tuan-tuan tak dapat apa, yang muda-muda minta kerja tak dapat, mengadu dengan Allah. Allah bagi ruang itu, Allah bagi peluang itu. Anak tuan-tuan nak ambil periksa dan sebagainya, mengadu dengan Allah. Sebab yang nak bagi lulus tak bagi lulus Allah. Minta dengan Allah. Ya, jadi insya-Allah tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Masya-Allah. Ada sebelum saya tutup, malam ni saya nak minta sikit tolong tuan-tuan, iaitu saya dah bawa satu pamphlet untuk madrasah. Pamphlet madrasah ini sebenarnya adalah pamphlet dana Ramadan. Jadi untuk pengetahuan tuan-tuan, masya-Allah, tabarakallah, kami di madrasah sebenarnya duit ikan dan sayur sehari kami memerlukan hampir RM600 sehari tuan-tuan. RM600, bukan sikit, RM600. Kalau Ramadan, iaitu cecah kepada RM1,000 lebih. Jadi pamphlet yang saya nak edarkan tuan-tuan ni untuk apa? Iaitu kami mencari penyumbang untuk dana Ramadan RM200 sekeluarga. Jadi kita share-share kan. Jadi kita akan dapat RM1,000 lebih untuk sehari dalam program Ramadan. Jadi dalam pamphlet itu kami ada letakkan ruang kosong untuk nama-nama arwah dan tuan-tuan yang nak bersama-sama dengan kami. Maka kami mengucapkan terima kasih dengan kami menghadiahkan tahlil kepada arwah-arwah tersebut, dan kami hadiahkan bacaan Al-Quran sebanyak 30 juzuk untuk arwah-arwah tersebut. Ya, jadi sumbangan tuan-tuan tersebut bukan sumbangan untuk tahlil dan bacaan Quran, bukan. Kami tak buat yang macam tu. Kami tak buat pun kerja tu. Kami nak tuan-tuan niatkan untuk sumbangan Ramadan, sumbangan untuk berbuka puasa semua makan minum dalam bulan Ramadan. Jadi tuan-tuan dapat dua dalam satu. Apa dia? Tuan-tuan dapat rahmat Allah dengan memberikan makan orang yang berpuasa untuk berbuka puasa, sahur dan sebagainya. Kedua, tuan-tuan juga dapat daripada kami iaitu bacaan tahlil dan khatam Al-Quran 30 juzuk untuk arwah-arwah yang tuan-tuan tuliskan dalam borang tersebut. Ya. Baik, ustaz. Saya tak ada kemampuan daripada sudut harta, ustaz. Satu, tuan-tuan ambil dan tuan-tuan tolong buat kerja, tuan-tuan tolong edarkan dengan kawan-kawan. Mana tahu ada kawan-kawan tuan-tuan yang berkemampuan daripada sudut hartanya, tapi mereka tak tahu tempat mana yang mereka nak salurkan. Jadi tuan-tuan, ini peluang kita yang Allah bagi. Peluang kita yang Allah bagi. Orang tanya saya, ustaz, ustaz buat kerja ni tahun-tahun buat apa? Hampir 40 tahun tuan-tuan saya buat sekolah. Sekejap lah tuan-tuan, dekat 40 tahun lah. 37 tahun sekolah saya sendiri tuan-tuan, sekarang umurnya 21 tahun. Yang tuan-tuan pernah pergi di Batang Kali, Raudatul Ulum, 21 tahun lah tuan-tuan. Sekolah yang almarhum yang saya teruskan daripada almarhum tuan-tuan,
37 tahun. Tuan-tuan. Kalau tuan-tuan tanya, ustaz buat apa 37 tahun duk tolong orang? Satu je jawapan saya. Sebab saya nak duduk dalam kubur besok senang. Betul. Berapa ramai yang kita dah tolong? Mereka yang dulu tak reti semayang, boleh semayang. Mereka dulu yang tak reti nak hormat mak ayah, mereka boleh hormat mak ayah. Mereka dulu yang tak tahu macam mana mereka nak baca Quran, sekarang boleh mereka baca Quran. Tuan-tuan, kita duduk dalam kubur besok, Masya Allah. Yang ni hadiah daripada Fulan bin Fulan. Ini hadiah daripada Fulan bin Fulan. Tuan-tuan, 21 tahun saya buat sekolah. Kita nak kira budak yang keluar masuk di madrasah kita, tuan-tuan, tak boleh bilang. Walaupun budak-budak saya tak graduate, tuan-tuan, mana tak hafal 30 juzuk. Tapi tuan-tuan, Masya Allah, saya kongsi dengan tuan-tuan sikit. Kami di sekolah, kami buat camp hafazan Al-Quran setiap tahun. Tuan-tuan tahu tak siapa yang tolong kami? Budak yang dulu tak boleh hafal Quran. Yang dulu tak boleh hafal Quran, yang dulu budak ni cokiang, tuan-tuan. Mereka balik, dia ambil cuti daripada tempat mereka kerja, tuan-tuan. Yang boleh ambil cuti 3 hari, 3 hari. Yang boleh ambil cuti 5 hari, 5 hari. Yang boleh ambil cuti panjang, dia ambil cuti panjang. Mereka buat apa? Dia jumpa saya, tuan-tuan. Dia kata apa? Abi, ni masa saya nak khidmat untuk madrasah. Tuan-tuan jangan ingat, budak yang baik, budak yang boleh hafal Quran 30 juzuk, mereka boleh buat kerja agama dengan ikhlas. Dah maaf, tuan-tuan, saya cakap. Saya ramai juga budak yang hafal 30 juzuk. Tapi tuan-tuan tahu tak siapa yang masak waktu program? Mereka yang dulu kami pukul, kami marah tak naik semayang. Mereka lah yang menjadi khadil. Khidmat untuk orang yang nak jadi baik. Itu saya sayang mereka ni, tuan-tuan. Mereka yang tak pernah bayar apa-apa pun di madrasah. Tapi mereka boleh buat kerja agama. Tuan-tuan, bukan semua orang boleh buat kerja agama tanpa dibayar. Sekarang ni zaman apa dia panggil? Metropolitan, apa nama dia? Metropolitan, setan banyak, apa nama dia? Sekarang ni semua orang nak bayar, tuan-tuan. Ingat senang. Sehingga kan ada beberapa pelajar universiti, tuan-tuan. Bila kami tanya siapa nak jadi fasi apa nama? Mereka datang, tapi kami cakap kami tak bayar apa-apa. Kami tak bayar satu sen pun sebab kami tak ada duit. Mereka kata, Pak Ustaz, ini pertama kali saya jadi fasi dengan tidak ada elang. Mereka kata, no. Tuan-tuan tahu tak apa yang terjadi? Mereka duduk 2 minggu bersama dengan kami. Saya ni tak zalim sangatlah. Walaupun kami janji tak bayar apa-apa, tapi bila nak balik tu kami bagilah sikit. Tuan-tuan tahu tak fasi yang pernah menjadi fasi dalam program tersebut, mereka datang kembali dengan mereka kata, Pak Ustaz tak payah panggil kami lah, kami akan datang berkhidmat bila masa Ustaz ada program. Yang dulunya memakai tudung pendek pelajar universiti ni, tuan-tuan, balik daripada program, bukan kita tarbiah dia, dia fasi, dia minta tudung labuh daripada adik-adik dan keluarga saya. Tuan-tuan, dia kata seronok duduk dapat pakai tudung labuh. Tuan-tuan, bila kita buat kerja yang ikhlas kerana Allah, buat semata-mata kerana nak tuntut rahmat dan redha Allah, pasti Allah tolong. Jangan risau. Saya 37 tahun lah sekolah saya tak tutup. Kalau ikut tutup dah, tuan-tuan. Yuran tak ada, meniaga tak ada, apa pun tak ada. Ikut akal lah, mesti sudah bungkui. Betul tak? Jadi siapa yang tolong dia? Jawapan ya, dia tuan-tuan, 37 tahun. Harap tuan-tuan mampu. Tuan-tuan kedekut. Tak percaya, kita try buat kutipan malam ni. Lepas tak 1,000 lebih? Tak
percayalah, tak percaya tuan-tuan kedekut. Kalau tuan-tuan tak mengakulah, kita try buat kutipan malam ni, cecah tak? Saya nak cecah 1,500 ya. Jangan tinggilah, 1,500 boleh cecah lah malam ni. Kalau boleh cecah, anggapan saya salah tuan-tuan kedekut. Ha. Kita try malam ni, insyaAllah tak? Kita try malam ni. Kalau tak cecah 1,500, memang sah tuan-tuan kedekut tak hidup mesin tan kejarin. Tuan-tuan, ini masa kita pun. Eh? Ini masa kita. Eh? Aku tak tahu dah, ajak ambil tong ah. Aku tak tahu lantak ah korang. Nak try tengok. Tuan-tuan, Allah bagi kita banyak benda dah. Betul saya minta doa tuan-tuan. Saya minta doa. Tolong doakan saya dalam keadaan yang Allah tidak keluarkan daripada buat kerja benda baik. Sebab buat kerja benda baik ni bukan senang. Eh? Betul kadang-kadang kita tengok di media masa banyak sekolah-sekolah yang ada masalah. Tolong kami, eh, kami duit masuk sebanyak berapa puluh ribu. Saya pernah tengok satu sekolah, eh, dalam media masa duit masuk kami 40 ribu tapi kami memerlukan 70 ribu sebulan. Tolong bantu kami 30 ribu lagi. Nampak? Kalau macam tu syok mana? Aku nak tulis apa? Duit masuk kami tak ada. Kami nak pakai 70 ribu sebulan. Gila ustaz. Gila lah. Gila lah. Orang gila je yang buat macam ni. Hah? Masuk tak ada. Keluar 70 ribu. Masuk tak ada. Saya nak pakai sebulan 70 ribu tuan-tuan. Yang ni saya beritahu. Yang duduk depan saya ni bahagian takbiran. Eh, madrasah. Kami terima daripada duit masuk kami daripada pelajar tuan-tuan keseluruhannya sebulan tak cecah 2,500. Daripada 200 lebih pelajar tak cecah 2,500. Segi akal dia tutup dah tuan-tuan. Tapi yang nak bagi tutup, nak bagi buka, siapa dia? Jadi malam ni peluang tuan-tuan. Ustaz, yang ni je saya ada 5 kupang. Memang kedekut itu mesin. Janganlah buah 5 kupang, buahlah 50. Ha, pasal apa 50 Ustaz? Kalaulah tuan-tuan buah 50 seorang, insya-Allah hari Senin kami boleh bayar duit api air. Bulan ni dia 7,000 lebih, tak silap 7,400. Eh? Ha, dan saya tak bayar lagi bil tu. Eh? Jadi kalau tuan-tuan malam ni dapat beli seorang sikit, ringan sikit. Eh? Lah tak dapat 1,500 pun, malam ni kita dapat 4,500 pun jadilah. Orang perempuan, ustaz saya tak bawa duit, gue tengok-tengok kat leher tu ada duit dah. Ah, Allah besok mati bukan bawa pun. Buat berebut anak-anak ya. Buat berebut bagi cucu-cucu berebut. Tengok ustaz saya tak buat duit ustaz. Rabah-rabah tu, oh kat sini ada duit. Buka pergilah masuk dalam tabung. Senyap-senyap. Ha. Eh? Jadi wallahu alam, insya-Allah mudah-mudahan Allah berkatkan saya dan Allah berkatkan tuan-tuan. Wa akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbi ajmain. Ya Allah, barakahkan sekalian hadirin wal hadirat. Ya Allah, jika kami dalam keadaan yang sakit, Engkau sihatkan kami, ya Allah. Jadikan kesihatan kami di dalam rahmat-Mu dan keredaan-Mu, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikan masa lapang kami, kami dapat untuk berbuat taat kepada Engkau, ya Allah. Ya Allah, jika Kau ambil kami dalam masa terdekat ini, ya Allah, jadikan kematian kami dalam khusnul khatimah, ya Arhamar Rahimin. Mudahkan kami ketika kami sakaratul maut, ya Allah. Selamatkan kami daripada fitnah sakaratul maut, ya Allah. Redakan kami ketika kami sakaratul maut, ya Allah. Rahmati kami ketika kami sakaratul maut, ya Allah. Rezekikan atas kami syafaat Rasulullah ketika kami sakaratul maut, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jadikan saki-baki umur kami, kami dapat buat baik, buat taat, buat ibadah kepada Engkau sehingga akhir hayat kami, ya Allah. Ya Allah, jangan Kau jadikan saki-baki umur kami ini, ya Allah, kami berbuat kejahatan, kemaksiatan. Peliharalah kami, ya Arhamar Rahimin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Takabbalallahu minna wa minkum.
Orang kita panggil flawless, flawless. Kan ada setengah orang dia punya handset, tak apa dia settingnya, bila ambil selfie macam muka geng kunyit tu, kilat muka, bosino-sino. Kita pun aku rasa baru balik jogging peluh-peluh, boleh kilat muka kan. Macam mana?